Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Pau. Assalamualaikum. Wow. Terus. Assalamualaikum. Assalamualaikum, nggak mau Pak. Pak Pau gitu Pak. Pak Pau. Assalamualaikum gitu atuh Pak. Yang nurut Pak. Nanti nggak dikasih jangkrik sama aku. Pak Pau. Assalamualaikum gitu. Assalamualaikum yang jelas Pak. Pak Pau. Assalamualaikum. Terus. Wow. Assalamualaikum. Pak Pau. Terus. Masa rada-rada terus gini, guys. Assalamualaikum. Wak-wau. Wak-wau. Mana ini? Wak-wau.